Okay, Assalamualaikum, selamat malam semua. Okay, hari ni terima kasih lah sebab join. Baik. Okay, hari ni kita nak bincang untuk ni lah. Discussion apa? Stage 1 untuk artikel. Okay, sekarang ni kita kena cari 4 artikel. Okay, so seorang satu artikel. Yang mana kita punya method adalah FBG, fiber break gating, cerita dalam pipeline. Okay, sekarang ni kalau ikut pada kita punya structure dan method tu, okay, sekarang ni kita cari satu failure tau. Okay, sama. Okay, so kalau korang nak ambil satu failure apa? Tak kisah, kalau untuk pipeline biasanya corrosion, leak ataupun lain-lain lah. So cadangan dan korang macam mana? Biasa leak kan? Leak kan? Juga? Leaking lah. Macam mana? Cari Leaking lah. Leaking kat pipeline. Kita selalu cari leaking tu. So kalau tak ada leaking, kita boleh cari corrosion lah. Okay. So itu yang first point kita. Okay, tak apa. Cari dulu macam mana. Then nanti kita kena tahu juga bila kita dah buat review berbagai review semua sekali tu, kita tahu juga similarity between artikel kita dan juga difference dia. Okay. So kita follow lah apa yang doktor nak tu. Okay. Okay, so sekarang ni okay, kan hari tu kan korang dah start cari kan artikel korang semua sekalian. So kat sini sekarang ni kita nak tahu lah sama ada tajuk artikel yang korang bagi tu sama ke tak antara kita semua, sebab sepatutnya setiap orang mesti lain-lain kan. So share lah korang punya tajuk apa. Ni kalau macam aku tajuk aku dulu lah. Boleh ni, siapa-siapa boleh start. Tajuk aku dulu lah. Boleh. Tajuk aku Design and Experimental Study of Sensitization Structure with Fiber Grating Sensor for Non-Intrusive Pipeline Pressure Detection. Ada siapa ambil tak? Tak ada lain. Ada. Keyword tu ada kan? FBG dengan pipeline kan? Ada. Okay tu. BG ada. So kalau macam aku pula, aku punya adalah multi-parameter dynamical measuring system using FBG sensor for industrial hydraulic piping. So apa yang aku dapat sini tajuk di sini adalah dia cakap pakai FBG punya sensor dan juga piping lah, itu untuk hydraulic. So seterusnya kalau macam Avi ataupun Fahim pula macam mana? Okay, untuk tajuk aku dengan tajuk adalah Novel Gas Pipeline Burst Detection and Localization Method based the FBG sensor caliber based sensor array. Okay, tajuk ni dia guna FBG caliber sensor. Caliber sensor ni sensor yang dia ada dua sensor, maknanya ada dua clamp dekat pipe tu. Okay. Jadi dia clamp sensor tu sekali dengan pipe tu. Okay, faham. So, saya punya experiment study of leakage detection of natural gas pipeline using FBG based strain sensor and least square support vector machine. Dia ada dua cara. Satu yang pakai FBG strain sensor untuk cari leakage. Satu lagi yang least square support vector machine tu dia macam satu machine dia secara automatik dia akan cari leakage detection dalam pipeline. Okay, nice. Okay, semua lain So sekarang ni Azam macam mana? Okay Azam. Okay, so sekarang ni berdasarkan apa yang korang punya tu kan, maksudnya artikel tu, okay, dari segi tahun tu sendiri macam mana? Still valid untuk buat sebagai reference lah? Boleh dikatakan ambil reference lagi lah. That means boleh refer sebab macam saya punya artikel based on the year 2014. 2020 lah. Okay. So still valid lagi untuk reference. 2019, 2018. So macam aku punya sendiri pun 2018. So ikut pada semua artikel kita still valid untuk buat reference ataupun guideline lah. Okay, so sekarang ni apa yang kita kena buat adalah dari segi apa yang nak tahu sana adalah objektif untuk setiap artikel lah. Okay, boleh tak korang nyatakan untuk setiap satu artikel korang sendiri
Cuba cari dulu objektif dia apa benda. Objektif. Ha. Okay, aku start aku punya dulu Okay, boleh Boleh. Okay, apa yang aku punya adalah Yeah. objektif untuk aku punya objektif artikel tadi adalah untuk investigate the multi-parameter measuring principle of FBG and present the framework of the proposed system. Yang ni apa dia cakap ni adalah objektif aku punya artikel ni adalah dia nak try parameter yang ada dalam FBG tu sendiri. Macam mana dengan apa dia apply dekat pipeline tu lah. Kita ringkas apa yang boleh cakap lah. So yang lain macam Fahim objektif. Okay, untuk objektif artikel ni Okay. dia ada 2. Dia ada 1 je. Okay. Dia untuk develop a novel FBG caliber sensor yang barulah. Okay. Yang sedia ada nak develop yang baru. That can accurately measure negative pressure wave. Negative pressure wave ni wave NPW orang panggil. Yang mana dia untuk pressure wave yang boleh dikira melalui inner diameter pipe. Oh, okay. So dari segi macam Avinash sendiri macam mana Avi? Objektif untuk artikel? Okay, saya punya tu objective is to detect the negative pressure wave signals. Okay. Fabricated and experimentally tested. So melalui ini kita boleh tahu yang FBG sensor tu is giving advantage lah in terms it is less sensitive to noises, which can make it as a non-destructive sensing method. So dia tak membahayakan siapa-siapa ke mana-mana masa buat testing lah. Oh, okay, faham. Okay, last kali macam Afzam sendiri macam mana objektif? Macam objektif aku to propose an efficient, accurate and direct method for pipeline pressure detection of any accidental leakage. Dia macam nak propose je lah, efficient dan accurate dan method yang direct lah untuk nak cari apa leakage dekat pipeline tu. Oh, okay. So maksudnya objektif yang kita dapat ni adalah lebih kurang sama lah semua. Semuanya. Sebab apa FBG ni sendiri dia pakai wave. Okay. So dari situ akan detect lah shift wave tu sendiri. Kita akan dapat detect sama ada pipeline tu still dalam kondisi yang baik ataupun tak lah kan. So sekarang ni kita proceed lah pada step of analysis and then kita buat conclusion terus Okay, so sekarang ni berdasarkan apa analisis yang aku dapat untuk artikel sendiri adalah pertama adalah proses the acquired sensor signal dalam different domains seperti time, frekuensi dan juga modal untuk extract information on the condition of hydraulic piping. Okay, apa yang boleh rumah kat sini adalah dia menggunakan sensor signal seperti masa, frekuensi dan juga modal lah untuk kenal pasti information yang dapat information atau signal yang dia bagi kat dalam piping tu sendiri. Tu apa yang analisis yang aku boleh dapatkan lah. Seterusnya macam J macam mana J? Macam aku ada 3 analisis yang daripada artikel ni. Analisis pertama dia ada analysis of pipeline wall strength under internal pressure. Lepas tu yang kedua simulation analysis of the sensitization ability of the double beam rhomboid structure. Lepas tu yang ketiga sensitization characteristic of the double beam rhomboid structure under internal pressure. Maksudnya kalau nombor 1 tu dia nak pakai internal pressure dalam pipeline tu je lah. Lepas tu yang kedua tu simulation yang double beam untuk structure rhomboid. Lepas tu yang ketiga tu dia gabung lah antara 1 dan 2 tu. Maksudnya dia ada internal pressure dengan double beam rhomboid. Oh, menarik. Okay, seterusnya kita pergi ke Avinash. Macam mana Avinash? You punya analisis tu sendiri. Okay, based on my pipe analysis, it is learned that dia ada dua analisis. Satu dari segi principle of the FBG based train sensor, iaitu sensor dia sendiri.
Satu lagi yang calibration of the sensor itself. So apa yang kita boleh tahu tu, yang calibration in terms of dia punya sensitivity coefficient, kita boleh adjust kan untuk jadi more sensitive or less sensitive towards the sun lah. Okay. And about the FPG pula, kita akan bincangkan pasal di manakah akan ditempatkan dalam pipeline tu, so that dia dapat measurement yang accurate and very good reading lah we can achieve. Oh, okay, nice. Okay, lastly Fahim lah. Okay, Fahim, macam mana kau punya analisis Pak? Untuk artikel ni, aku dapati ada 2 analisis. Yang pertama, strain of the FPG caliber sensor was obtained by an optical sensing integrator. Okay, yang ni dia lebih kepada strain lah. Dia nak tahu di mana location strain tu dekat certain point yang ada dekat pipeline tu. Okay, yang kedua pula, the NPW, negative pressure wave arrival time measured by the force sensor was calculated using the linear fitting based NPW point identification algorithm. Okay, yang ni dia guna force sensor yang mana dekat panjang pipeline tu, satu panjang. Dia letak 4 sensor dalam bentuk array, yang mana antara sensor tu ada jarak dia sendirilah. Jadi antara sensor tu dia dapat tahu NPW arrival time ni. Okay, faham. Okay, nice. Okay, so ada apa-apa nak tambah lagi tak untuk korang punya analisis ni? Buat masa ni? Tak ada Azam okay Azam? Jam lag lagi. Azam lag. Okay. Okay, last kali kita punya apa yang aku nak tahu sendiri untuk artikel ni adalah segi finding dan conclusion. Okay, kita start daripada Avinash dulu. Apakah yang kau dapat? Based from my article, kita boleh tahu yang the paper demonstrated that the FPG based strain sensors can offer non-destructive monitoring method with high sensitivity, satu. And satu lagi is without electromagnetic interference, which is not possible with conventional sensor based methods. So from here kita boleh tahu yang dalam experimental punya findings tu, kita dapat tahu yang sensor juga ada dia punya manipulated variables. Dia ada banyak variables yang kita boleh dapat tahu. Satu yang dia punya in terms of spacing of the FPG strain sensors, dia punya gap tu dia akan kurang atau jarak lebih, dia yang mana satu dia akan lebih accurate. And then we have different pressures along the pipeline. Ada setengah tu kat sini dia ada tinggi rendah macam tu. So di mana kita nak letakkan untuk dapatkan pressure yang lebih elok kan. And also different leakage level. Suatu tempat tu dia ada leakage tinggi, ada leakage kecil, ada leakage yang tak ada leakage pun. So kita kena cari yang 3 tempat tu and then choose based on all of these factors di mana kita nak letak yang detection machine kat mana tu. And then we also have the leakage detection using LS-SVM yang machine saya cakap tadi tu. So consider we have alternative detection machine lah. Kalau the first experiment doesn't work, kita pakai machine ni untuk cari detection dalam pipeline mana ada bocor dengan lebih teliti lah, consider. So daripada ni, I can conclude that the classification results demonstrated using this method was able to detect the leakages with high accuracy. Dua-dua method ni, yang FPG machine dengan yang LS machine tu, dia dapat tunjuk yang kita boleh achieve untuk cari leakage dalam pipeline tu. Okay. Tu je lah. Okay, faham? So sekarang ni, sebelum kita pergi kepada Fahim lah. Okay, apa yang dapat Fahim? Untuk finding dan juga conclusion. Okay, berdasarkan artikel ni, finding yang aku dapat, before the burst occurred, sebelum berlakunya percikan dekat pipe tu, the strain of the 4 FPG caliber sensor
were basically stable. Okay, pada asalnya dia orang ni detect pressure. Okay. Dalam pipeline tu dia orang mula-mula dia orang insert certain amount of pressure daripada contoh 0.1 megapascal sehingga 0.7 megapascal. Once dia dah pressurize ke dalam pipeline tu, Okay. dia orang kira pressure ni menggunakan sensor ni tadi. Dia orang tengok accurate tak accurate, kena tak dengan pressure yang dia telah dikenakan tadi. Okay, faham? Itu je. Okay. Itu saja. Itu saja. Okay, so kita pergi pada ni lah, Auzam. Ya, Auzam pula macam mana? Apa yang dapat? Okay, finding aku FBG ni ada banyak advantage lah. Sebab dia small dan lightweight, dia ringan lah. Sebab kecil dan ringan ni dia immune lah kepada electromagnetic interference, multiplexing high sensitivity dan repeatability. Maksudnya dia bagus lah. Daripada dia ni wavelength FBG tu banyak lah untuk measure macam displacement, temperature, strength, pressure, boleh calibrate lah. Okay. Jadi conclusion dia FBG ni bagus lah untuk nak cari leakage dalam pipeline. Dia tak banyak apa panggil error lah. Dia boleh calibrate untuk cari temperature, strength, displacement dengan pressure. Itu saja. Itu je. Okay, kalau untuk yang last artikel aku punya pula adalah finding yang aku dapat ni adalah dia digunakan untuk multi-parameter dynamical measurement dan juga real-time condition monitoring of complex piping system. Okay, sekarang ni apa yang aku dapat adalah dengan gunakan FPG ni, diorang boleh tahu, diorang boleh guna FPG ni boleh guna untuk multi-parameter dynamical measurement lah. Contohnya macam kita tengok daripada time, frekuensi juga modal tu sendiri. And then FBG ni juga boleh bagi pada real time punya, maksudnya real time punya data. Okay, dia tak kisah pada mana-mana environment pun. So terutama pada harsh environment. So daripada conclusion tu sendiri, apa yang kita boleh dapat adalah dynamical measurement of multiple physical parameter is necessary to obtain information to prevent fatigue failure in high piping system. Okay, apa dapat adalah dynamical measurement tu sendiri penting tau. Information pada dynamical measurement penting kerana dari situ kita akan dapat kenal pasti dari segi failure yang akan berlaku kat piping tu lah. Itu saja. Okay, faham. Okay, so nanti dari sini nanti sekarang ni apa persamaan yang kita boleh dapat adalah sensor pakai sama lah kan, FVG. Dan semua sama, and then dia punya signal yang dipakai sendiri pun sama kan, semua pada wavelength kan, FVG. So sekarang ni apakah perbezaan dari segi korang rasa daripada 4 artikel ni, apa bezanya sendiri FVG tu? Apa? Beza? Perbezaan FVG tu apa yang korang boleh dapat? Jadi persamaan dia mungkin kalau kita cakap persamaan lah dia pakai signal wave kan, wavelength sendiri. Betul tak? Signal tu wavelength, so bila wavelength tu boleh detect. Seterusnya apakah kelainan daripada FVG sendiri? Maksudnya daripada beberapa artikel tu? Maybe dari segi dia punya application. Sebab macam kita tengok FBG, dia ada kegunaan yang sama untuk cari leakage dalam pipe tu. Tapi dia punya application, maybe dia ada jenis cara-cara dia yang tersendiri. That means untuk problem yang ni, dia ada cara sendiri. Macam problem Fahim punya, dia ada cara tersendiri untuk pakai yang FBG punya sensor. And then untuk saya punya investigation tu, dia pakai
jenis lain. So that means FPG tu dia ada just cara dia orang pakai untuk eksperimen tu tersendirilah. Whether dia nak pakai ke tak, and then daripada dia punya variables, manipulated variables. So based on that, kita boleh tahu yang FPG ni dia boleh pakai untuk situasi yang berbeza lah, yang banyak, not only just in one particular situation. Faham? So lain macam mana Adi nak tambah lagi apa yang korang dapat daripada ni discussion? Satu lagi perbezaan mungkin daripada dari segi frekuensi range. Memang kalau tengok aku punya frekuensi, dia cakap maximum sampling frekuensi dia letak 1000 Hz. Mungkin dalam konteks aku ni, sebab ni adalah gas detection yang daripada artikel-artikel lain, contohnya Avinash, Gap semua kan. Mungkin frekuensi dia lain lah dalam satu kes lah. Faham? Abang ada tambah apa lagi? Aku sama macam Abi lah, dia tengok application. Macam aku ni objektif dia nak propose efficient, macam Megat dia nak investigate kan. Nak investigate multi parameter. Macam Abi pula nak detect negative pressure wave signal. So beza dari situ sendiri kan? Secara overall conclusion yang aku boleh cakapnya, FPG ni bagus lah untuk nak cari leakage dalam pipeline sebab dia pakai wavelength, so tak banyak error dapat. Dia tak banyak error lah kalau pakai FPG ni. Wavelength dia tu bagus lah. Last kali stay at home lah. Terima kasih semua. Nanti stage seterusnya nanti akan aku akan beritahu bila lagi nak buat